Yesaya bab 5. Biarlah aku menyanyi tentang kekasihku, nyanyian kekasihku tentang kebun anggurnya. Kekasihku mempunyai kebun anggur di bukit yang subur. Dia mencangkulnya, membuang batu-batunya, dan menanam pokok anggur pilihan. Dia mendirikan sebuah menara tinjau di tengah-tengahnya, dan juga membuat tempat pemerasan anggur di dalamnya. Dia menantikan kebun itu menghasilkan buah anggur yang baik, tetapi yang dihasilkan hanya buah anggur masam. Sekarang, wahai penduduk Yerusalem dan orang Yehuda, putuskanlah perkara antara aku dengan kebun anggurku. Apalagi yang dapat dilakukan untuk kebun anggurku yang belum kulakukan terhadapnya? Bukankah aku menanti kebun itu menghasilkan buah anggur yang baik? Mengapakah yang dihasilkannya buah anggur masam? Maka sekarang aku mahu memberitahu kamu apa yang hendak kulakukan terhadap kebun anggurku. Aku akan membuang pagarnya sehingga kebun itu dimakan habis. Aku hendak membongkar temboknya sehingga kebun itu diinjak-injak. Aku hendak menjadikannya tandus, tidak dipangkas atau dicangkul lagi, sehingga duri dan onak tumbuh di dalamnya. Aku akan memerintahkan awan agar tidak menurunkan hujan ke atasnya. Sesungguhnya, kebun anggur Tuhan alam semesta ialah keturunan kaum Israel, dan orang Yehuda ialah tanaman kesukaannya. Dinantikannya keadilan, tetapi hanya ada penumpahan darah. Dinantikannya perbenaran, tetapi hanya ada jerit penderitaan. Malangnya orang yang merampas rumah demi rumah dan meraup ladang demi ladang, sehingga tidak ada lagi tempat tersisa, dan hanya kamu yang tinggal di tengah-tengah negeri itu. Tuhan alam semesta berfirman tepat pada pendengaranku. Sesungguhnya banyak rumah akan menjadi sunyi, rumah-rumah yang besar dan indah tidak akan berpenghuni. Kebun anggur seluas 10 pembajakan hanya akan menghasilkan 1 bat anggur, dan 1 homer benih hanya akan menghasilkan 1 eva gandum. Malangnya mereka yang bangun pagi-pagi untuk mencari minuman keras, dan yang membuang masa sampai malam untuk menghangatkan diri dengan air anggur. Kecapi, gambus, rebana, seruling, dan air anggur ada dalam jamuan-jamuan mereka. Tetapi mereka tidak mengendahkan pekerjaan Tuhan, ataupun memperhatikan perbuatan tangannya. Oleh sebab itu, umatku harus diangkut ke tempat pembuangan, kerana mereka kurang pengertian. Orang yang mulia dalam kalangan mereka kelaparan, dan khalayak ramainya merana kehausan. Oleh sebab itu, alam kubur memperbesar nafsunya, dan mengangakan mulutnya tanpa batas, sehingga ke dalamnya turun semarak Yerusalem, khalayak ramainya, keriuhan temasyanya, dan orangnya yang bersukaria. Maka manusia ditundukkan, dan orang direndahkan, mata orang sombong direndahkan. Tetapi Tuhan alam semesta akan ditinggikan dalam keadilan, dan Allah yang Maha Suci akan menyatakan kesuciannya dalam perbenarannya. Lalu domba akan meragut rumput di situ seperti di padangnya sendiri, dan pendatang akan makan di reruntuhan gedung orang kaya. Malangnya mereka yang menyeret kesalahan dengan tali kesia-siaan, dan dosa seperti dengan tali pedati, yang berkata, biarlah Allah bersegera dan menyegerakan tindakannya, supaya kita dapat melihatnya. Biarlah rancangan yang maha suci, Allah Israel, semakin dekat dan terlaksana, supaya kita dapat mengetahuinya. Malangnya mereka yang menyebut kejahatan itu baik, dan kebaikan itu jahat, yang mengubah kegelapan jadi cahaya, dan cahaya menjadi kegelapan, yang mengubah pahit jadi manis, dan manis jadi pahit. Malangnya mereka yang bijak menurut pandangan sendiri, dan yang pandai menurut diri sendiri. Malangnya mereka yang jago minum air anggur, dan juara mencampurkan minuman keras, yang membenarkan orang fasik karena rasuah, dan menjauhkan keadilan daripada orang benar. Oleh sebab itu,
seperti lidah api melahap tunggul jerami, dan seperti rumput kering habis dalam nyala api, demikian pula akar-akar mereka akan menjadi seperti barang busuk, dan bunga-bunga mereka berterbangan seperti debu, karena mereka menolak hukum Tuhan alam semesta dan menista firman yang maha suci Allah Israel. Oleh sebab itu, murka Tuhan menyala-nyala terhadap umatnya, dan Dia menghulurkan tangannya terhadap mereka dan memukul mereka. Gunung-gunung bergetar, dan mayat-mayat mereka menjadi seperti kotoran di tengah-tengah jalan. Meskipun semua ini terjadi, belum juga murkanya surut, dan tangannya masih tetap terhulur. Dia akan mengangkat panji-panji bagi bangsa-bangsa yang jauh, dan memberikan isyarat supaya mereka datang dari hujung-hujung bumi. Lihatlah, mereka datang dengan segera dan cepat. Antara mereka tiada seorang pun kelelahan atau tersandung, tiada seorang pun mengantuk atau tertidur. Ikat pinggang mereka tidak terlepas, dan tali kasut mereka tidak terputus. Anak-anak panah mereka tajam, dan semua busur mereka dilenturkan. Kuku-kuku kuda mereka tampak seperti batu api, dan roda-roda rata mereka seperti angin puting beliung. Ngauman mereka seperti singa betina, mereka mengaum seperti singa-singa muda. Mereka menggeram dan menerkam mangsanya, lalu membawanya lari tanpa ada yang dapat menyelamatkannya. Pada hari itu, mereka akan menggeram terhadap mangsanya seperti deruan laut. Kalau orang memandang negeri itu, tampaklah kegelapan dan kesesakan. Cahaya pun menjadi gelap oleh awan-awan. Yesaya bab 6. Pada tahun kemangkatan Raja Uzia, aku melihat Tuhan bersemayam di takhtanya yang tinggi dan menjulang. Ujung jubahnya memenuhi bait suci. Para malaikat serafim berdiri di sebelah atasnya, masing-masing memiliki 6 sayap, dengan 2 sayap menudungi wajah mereka, 2 sayap yang lain mereka menudungi kaki mereka, dan dengan 2 lagi sayap itulah mereka terbang. Mereka saling berseru, katanya, Suci, suci, sucilah Tuhan alam semesta. Seluruh bumi penuh dengan kemuliaan-Nya. Maka bergoyanglah alas ambang pintu kerana suara malaikat yang berseru itu, dan bait itu pun dipenuhi asap. Lalu kataku, Malangnya aku binasa. Sebabnya aku seorang yang najis bibir, dan aku tinggal di tengah-tengah bangsa yang najis bibir. Namun demikian, mataku telah melihat Sang Raja, Tuhan alam semesta. Kemudian satu daripada para malaikat serafim itu terbang ke arahku, dengan membawa bara api yang diambilnya dengan penyepit dari atas mazbah. Lalu disentuhinya bara itu pada mulutku dan berkata, Lihat, ini telah menyentuh bibirmu. Maka kesalahanmu telah dihapuskan, dan dosamu telah diampunkan. Setelah itu, kudengar suara Tuhan berfirman, Siapakah yang akan kuutus? Siapakah yang mahu pergi bagi kita? Maka kataku, Ini aku, utuslah aku. firman-Nya, Pergilah dan katakanlah kepada bangsa ini, mendengar terus tetapi tidak mengerti, melihat terus tetapi tidak mengetahui. Buntukanlah hati bangsa ini, pekakkanlah telinga mereka, dan pejamkanlah mata mereka, supaya mereka tidak melihat dengan mata, mendengar dengan telinga, dan mengerti dengan hati, lalu berpaling dan disembuhkan. Lalu aku bertanya, Sampai berapa lama, ya Tuhan? jawabnya, Sampai kota-kota runtuh, tidak berpenduduk lagi, sehingga di rumah-rumah tidak ada penghuni lagi, dan tanah itu menjadi tandus serta sunyi sepi. Tuhan akan memindahkan manusia jauh-jauh, sehingga ada banyak tempat terbengkalai di tengah-tengah negeri itu. Kalau masih tertinggal 1/10 daripada mereka, maka mereka itu akan dimusnahkan pula. Tetapi seperti pokok jejawi dan pokok ok
yang tertinggal tunggulnya setelah ditebang, demikianlah benih yang suci itu akan menjadi tunggulnya. Yesaya bab 7. Pada zaman Ahaz anak Yotam anak Uzia, Raja Yehuda, majulah Rezin, Raja Aram, dan Peka anak Remalia, Raja Israel, ke Yerusalem untuk memerangi kota itu. Namun begitu, mereka tidak dapat mengalahkannya. Apabila diberitahukan kepada keturunan kaum Daud, orang Aram bersekutu dengan orang Efraim, maka gementarlah hati raja dan hati rakyatnya, seperti pokok di hutan yang digoyangkan angin. Kemudian Tuhan berfirman kepada Yesaya, Keluarlah engkau bersama-sama anakmu, Sher-Yashub, dan temuilah Ahaz di hujung saluran kolam atas di jalan raya yang menuju padang para dobi. Katakanlah kepadanya, mantapkanlah hatimu dan tenanglah. Jangan takut dan jangan tawar hati kerana 2 puntung kayu bakar yang berasap ini, yaitu panasnya amarah Rezin bersama orang Aram dan anak Remalia. Orang Aram bersama orang Efraim dan anak Remalia memang telah merancangkan kejahatan terhadap engkau. Mereka berkata, mari kita maju menyerang Yehuda, membuatnya ketakutan, dan menaklukkannya bagi kita. Lalu kita mengangkat anak Tabeel sebagai raja di tengah-tengahnya. Akan tetapi, beginilah firman Tuhan Allah, hal itu tidak akan terlaksana dan tidak akan terjadi, kerana kepala Aram ialah Damsyik, dan kepala Damsyik ialah Rezin. Dalam 65 tahun, Efraim akan terpecah belah sehingga tidak lagi menjadi satu bangsa. Kepala Efraim ialah Samaria, dan kepala Samaria ialah anak Remalia. Jika kamu tidak percaya, maka tentu kamu tidak akan kekal teguh. Tuhan berfirman lagi kepada Ahaz, Mintalah suatu tanda daripada Tuhan Allahmu, entah dari tempat yang terdalam atau dari tempat yang tertinggi di atas. Tetapi Ahaz berkata, Aku tidak mahu meminta, aku tidak mahu menguji Tuhan. Kata Nabi Yesaya, Dengarlah wahai keturunan kaum Daud, belum cukupkah kamu menguji kesabaran manusia, sehingga kamu mahu menguji kesabaran Allahku juga? Oleh sebab itu, Tuhan sendiri akan memberikan tanda kepadamu. Sesungguhnya, seorang anak dara akan mengandung dan melahirkan seorang anak lelaki. Dia akan menamainya Immanuel. Anak itu akan makan dadih dan madu, sampai dia tahu menolak yang jahat dan memilih yang baik. Tetapi sebelum anak itu tahu menolak yang jahat dan memilih yang baik, negeri yang kedua-dua orang raja yang kau takuti itu akan ditinggalkan. Tuhan akan mendatangkan kepadamu, kepada rakyatmu, dan kepada kaum keluargamu suatu zaman yang belum pernah ada sejak zaman Efraim berpisah daripada Yehuda. Dia akan mendatangkan Raja Asyur. pada waktu itu Tuhan akan memberikan isyarat supaya lalat yang ada di hulu anak-anak sungai Mesir datang. Begitu pula lebah yang ada di tanah Asyur. Semuanya akan datang dan tinggal di lembah-lembah yang curam, di celah-celah bukit batu, di segala semak duri, dan di segala lopak berair. Pada hari itu, Tuhan akan menggunakan pisau cukur yang disewa dari seberang sungai Efrat, yaitu Raja Asyur, untuk mencukur rambut dan bulu kaki. Pisau itu pun akan memangkas janggut. Pada hari itu, orang akan memelihara seekor lembu betina muda dan 2 ekor domba. Kerana banyaknya air susu yang dihasilkan, mereka akan makan dadi. Sungguh, dadi dan madu akan dimakan oleh semua orang yang tertinggal dalam negeri itu. Pada hari itu, setiap tempat yang dahulu ditumbuhi 1000 batang pokok anggur yang berharga 1000 keping perak akan menjadi tempat duri dan onak. Orang akan pergi ke sana dengan anak-anak panah dan busur, kerana seluruh negeri itu tertutup oleh duri dan onak. Gunung mana-mana pun yang dahulu digarap dengan cangkul
tidak akan kau kunjungi karena takut kepada duri dan onak. Semua itu hanya akan menjadi tempat melepaskan lembu dan tempat domba berkeliaran. Yesaya bab 8. Tuhan berfirman kepadaku, Ambillah sebuah batu tulis yang besar dan pahatkanlah di atasnya dengan huruf-huruf biasa, Maher Shalal Hasbas. Maka aku memanggil saksi-saksi yang dapat dipercayai untuk naik saksi, yaitu Imam Uria dan Zakaria anak Yeberekia. Kemudian aku menghampiri istriku, Nabiah itu, lalu dia mengandung dan melahirkan seorang anak lelaki. Lalu Tuhan berfirman kepadaku, Namailah dia Maher Shalal Hasbas, kerana sebelum anak itu tahu menyebut, ayahku atau ibuku, kekayaan Damsyik dan hasil jarahan Samaria akan diangkut ke hadapan Raja Asyur. Tuhan berfirman lagi kepadaku demikian, Kerana bangsa ini menolak air Shiloah yang mengalir perlahan-lahan dan bergirang kerana Rezin serta anak Remalia, maka sesungguhnya Tuhan mendatangkan air sungai yang mengalir deras dan berlimpahan bagi mereka, yaitu Raja Asyur dengan segala kemuliaannya. Air ini akan meluap melampaui segala salurannya dan akan mengalir melampaui segala tepiannya, lalu menerobos meliputi Yehuda dan melandanya hingga mencapai leher. Sayap-sayapnya yang terkembang akan memenuhi luas negerimu, wahai Immanuel. Hancurlah, wahai bangsa-bangsa, bertaburanlah, perhatikanlah, wahai segala negeri yang jauh. Lengkapilah dirimu dan bertaburanlah, lengkapilah dirimu dan bertaburanlah. Susunkanlah rancangan, tetapi itu akan dibatalkan. Ajukanlah usul, tetapi itu tidak akan terlaksana, kerana Allah menyertai kami. Sesungguhnya, beginilah firman Tuhan apabila tangannya menguasai aku, dan apabila dia mendidik aku, supaya tidak mengikuti jalan bangsa ini. Semua yang disebut bangsa ini sebagai persekongkolan, jangan kamu sebut persekongkolan. Apa yang ditakuti mereka, jangan kamu takuti, dan jangan gentar kerananya. Tetapi Tuhan alam semesta, dialah yang patut kamu sebut suci. Kepadanyalah kamu harus takut, dan kepadanyalah kamu harus gentar. Dia akan menjadi suatu tempat suci. Tetapi bagi kedua-dua keturunan kaum Israel, dia akan menjadi batu sandungan yang menyebabkan orang tersandung, dan batu pejal yang membuat mereka terjatuh. Bagi penduduk Yerusalem, dia akan menjadi perangkap dan jerat. Ramai orang akan tersandung kepadanya, lalu jatuh dan terluka, terjerat dan tertangkap. Tutupkanlah peringatan ilahi ini, dan materaikanlah hukum Taurat dalam kalangan muridku. Aku hendak menanti-nantikan Tuhan yang menyembunyikan hadiratnya daripada keturunan kaum Yakub. Aku hendak berharap kepadanya. Sesungguhnya, aku dan anak-anak yang diberikan Tuhan kepadaku ialah tanda dan lambang di Israel daripada Tuhan alam semesta yang bersemayam di gunung Sion. Apabila orang berkata kepada kamu, Carilah petunjuk daripada para pemanggil arwah serta para ahli sihir yang meracau dan terkumat kamit, maka jawablah, Bukankah sesuatu bangsa patut meminta petunjuk daripada Allah mereka? Patutkah petunjuk untuk orang yang hidup dicari mereka daripada orang yang mati? Carilah hukum Taurat dan peringatan ilahi. Jika mereka tidak berbicara selaras dengan perkataan ini, maka bagi mereka tidak ada cahaya fajar. Mereka akan melintasi negeri itu dengan susah payah dan kelaparan. Apabila mereka lapar, mereka akan marah dan mengutuk raja, serta Allah mereka sambil menengadah ke langit. Kemudian mereka akan memandang ke bumi, dan tampaklah kesesakan serta kegelapan, yaitu kesuraman yang menyesakkan. Lalu mereka akan dihalau ke dalam kekelaman.